Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Penyokong Najib seolah-olah sudah hilang sabar, sukar dipujuk lagi, kata Noriana. Kuala Lumpur, Noriana Najwa akui ramai penyokong Dato Seri Najib Razak yang membentuk puak majoriti dalam BN seolah-olah sudah hilang sabar. Malah mereka juga tidak mudah dipujuk lagi. Situasi ini berlaku apabila Najib terus dibebani dengan kes-kes dan pertikaian baru, antaranya kes cukai lembaga hasil dalam negeri dana RM114 juta yang telah pun diakui dimiliki UMNO dan kes sivil 1MDB. Semua ini memberi tekanan kepada Najib walaupun sudah dipenjarakan, tambahnya dalam satu kenyataan. Anak perempuan Najib membuat kenyataan ini bagi menjawab kenyataan Presiden UMNO, Dato' Seri Ahmad Zahid.